Kemerosotan prestasi pasukan Sabah FC bukan disebabkan tunggakan gaji. Ketua Jurulatih Sabah FC, Datuk Ong Kim Swee menjelaskan kemerosotan prestasi pasukan Sang Badak bukan disebabkan masalah tunggakan gaji yang dicanang-canang oleh penyokong bola sepak Sabah. Beliau telah mengesahkan bahawa segala tunggakan gaji sudah diselesaikan oleh pihak pengurusan. Isu tersebut didakwa oleh penyokong hingga menyebabkan Sabah FC tersingkir dari saingan Piala FA baru-baru ini dan penyebab penyerang import dari Brazil Raymond Macedo angkat kaki. Bekas jurulatih Harimau Muda itu turut berterima kasih kepada pihak pengurusan yang sentiasa menjaga kebajikan pemain serta staf kejurulatihan. Masalah kewangan menjadi punca utama dalam kebanyakan kelab Liga Super sehinggakan ada kelab yang mengalami masalah sangat teruk seperti pasukan KL City dan Kedah Darul Aman FC. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.